Hai semua. Okay, dah lama dah Kak Ain tak buat video kan. Macam sibuk kot. Okay, hari ni hari ni Kak Ain nak ajar lah buat kita orang panggil tepek, tapi kalau orang KL ni panggil lempeng lah kot. Dia lempeng gula merah. Sebab senang sangat buat ni, Kak Ayah ajar ni pun Kak Ayah tengah duduk ni. Senang sangat, satu, dua, tiga, tu je barang dia. Tapi sedapnya, ya Allah. Kalau makan petang-petang kan, kalau makan dengan anak-anak mesti suka. Okay, bahan pertamanya tepung gandum. Masuk dia ikut suka hati je lah. Rasa-rasa macam okay, dia takkan tak jadi punya, mesti jadi. Okay, ni pengandum ya, jangan bubur tepung-tepung lain. Dah memang senang, jangan nak susahkan pula benda yang senang. Guna gula merah yang jenis macam ni. Yang ada biji-biji macam ni. Sebab nanti bila kita masak, dia akan pecah tau. Pecah tu yang sedap. Jangan pakai brown sugar yang color-color light-light tu kan. Ni memang sedap gula merah ni. Kak Ayah memang kalau buat apa-apa memang pakai ni. Sebab gula merah ni murah sekali. Dia macam sweet dia lain-lain. Lepas tu dia macam ada basah-basah. Okay? Masuk. Masuk je lah. Rasa nak banyak-banyak bubur. Itu budak kecil manis. Tak adalah. Dia bukan manis pun. Tak bubur gula putih pun. Okay? Kacau. Ni kan buat sebelah mata pun boleh. Okay? Banyak sikit lah. Kak Ayah suka gula merah dia. Okay, ambil air tuang. Tuang. Kacau. Tak payah pakai baking powder, baking soda ke, semua tak payah. Sedap tau. Okay, agak-agak je buat ni. Kalau nak ikut betul-betulnya dalam 3 sudu, 3 cawang gula, 4 cawang tepung. Ni nampak cair kan sikit. Dia macam texture lempeng lah. Lempeng ke? Pancake lah. Pancake. Ni macam cair sikit, bawa sikit tepung. Okay, panas api dulu. Cepat je ni. Okay, panas api dulu. Tak ada gas pula. Okay, gas tadi dah habis. Ceritanya kita pindah dapur. Nah, rumah ni kan besar, dapur banyak. Dapur ada 10. Okay. Yang tadi kan, gula merah tadi. Tak ada taruh minyak ke? Dah ada dah. Okay. Lepas tu masuk je lah. Tapi tak kuat tu sebab tak suka dapur ni. Macam tu je. Nanti kita terbalikkan. Okay, tengok ni ya. Ni yang sedap ni. Dia gula dia pecah. Ni macam ni dah. Boleh terbalikkan. Satu, dua, tiga, bismillahirrahmanirrahim. Ni. Ni lah yang sedap. Pat-pat ni lah yang sedap. Sedap ni. Tak payah sibuk-sibuk nak buat pancake. Macam ni pun sedap. Okay, dah siap. Okay. Dah siap. Kita angkat, kita letak atas pinggan dan makanlah. Sebegitu sahaja. Sahaja ni je. Alright. Okay, selamat mencuba.